Icon Building MacPherson. Ini adalah MacPherson dulu. Depannya ada shelf itu. Di dekat ini Tannery. Nampaknya Tannery. Go inside here, okay. This is Sandcon Building. This ni covered by the pokok lah, the tree covered. Di jalan terus sini ni ya building dia. Kepada orang-orang OKU ke, you know, some disabled people yang tidak tahu menggunakan cara-cara modern ni, they don't know how to use in a modern way. You can come here, awak datang sini, awak call dia, you call them. Nombor dekat situ, and they will send the food down for them. Dia akan hantar barang yang awak order dekat depan pintu sini. So kalau awak tak boleh panjat, if you cannot go up, take the lift and turn dia turn there, you call them. Saya dah order tadi, saya dekat bawah. Saya dekat bawah, dekat kapak ni awak boleh nampak. Okay, tunggu kat sini, nanti dia turun, dia hantar. Kalau orang dulu-dulu dah pakai bakul, those were the days where we put the bakul, the basket with the string. We push it down, dulu tak pakai bakul, dengan tali dah ulu-ulu ke bawah, Okay, tu dia Hazrin by Hazrin. Dia punya kuih-kuih dengan curry puff. Oh, I miss the Onan Road. Itulah dia, Onan Road punya curry puff, Kepada anda yang drive-drive kereta, for you, those of you who drive, you can come and park here at any time if you want to go to Hazrin and buy your things, Buy, kalau boleh parking kat sini percuma untuk beli kuih-kuih Hazrin aja kat atas. Izubi. Nak pergi mana tu Zubi? Kita nak merantau, naik tangga. Baiklah, jom kita nak pergi dua. Kedai dia kat sini. Ni kedai dia nampak ni, atas je. Orang ni bawa, kita parking atas. Tapi nak naik kedai dia sini. Senang. Kenapa tu? Tannery Road, masuk kaca ni. Sandcon Building. Naik. Tidur sini. Nampak. Dua. Sang turun. Itu dia. Tadi kita nampak kapak kat sini. Assalamualaikum. Ya Allah. Diorang baru dapat tahu kedai-kedai diorang semua dekat-dekat saya sini. Sorry, I baca. Yang kata ini dekat tempat kerja kita orang lah. So, ni dia, okay, let me revise studio again lah. Cakap dengan you, hari ni kita dah ada black pepper chicken punya curry. This is curry puff, bukan epok-epok lah, curry puff, okay. Beef biryani curry puff. Beef kima. Kima is mutton ni sayang Beef. Beef beef, beef kima. Potato lah, this normal one. These are all mini size lah, sardin. Chicken kima also have. Chicken biryani. Chicken satay, okay. Tadi baru jumpa makcik-makcik tu. Makcik-makcik tu kata, you punya kuih kat sini meletup-letup. Makcik tu pun dah datang sini juga. Oh, ada talam, ada kasui. Kadang-kadang dia ada nasi lemak jugalah. Mana talam durian yang aku cari? Ya Allah. Mana talam durian dia meletupnya? Ini bukan, ni talam jagung Mana tak? Alamak, ni dia talam durian. Dia dah bawa lah untuk pergi. Ini dia. Masih pandai. Sebelum habiskan, saya nak siapa ni. Hari-hari dia ada menu lain-lain Every day got different daily, different types of menu And this shop is super-super clean, bersih. Nah, alat-alat pun tak ada. Semua dia dah pack kan Kuih-kuih siapa nak datang beli kuih mini-mini. Mini sizes. Ini size. Okay. Nampak. This one we talk about this later. This is how you identify the curry puff Awak tengok dia punya curry puff guide. Nampak. Satu dot hijau, dua dot hijau, black pepper. Hijau merah is apa-apa. Oh, the dots are specified Nampak. Okay. Dia ada tunjukkan kalau nak preheat ke apa Okay. Nampak. Ada dot. How many dot? One dot, two dot. So it's easy for you to identify. Okay. Nampak?
Yang penting lama. Putri salad durian aku tahu. Okay, kalau di sini hari tak ni dia datang dengan dia punya inilah sos dia lah gitu. Alamak cerita kabi kabi kulit kabi gem. Sambal dia meletup, nampak apa lagi, meletup dia sambal lah. Ini yang mana? Sekarang ni sedap. Tidak betul. Kalau tetamu undangan cepat balik. Masuk, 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 masuk. Ini bukan kasar Malaysia, masuk. Masuk. Dia dapat yang kima eh. They bake themselves. Diorang masak semua kat sini eh. They make their own kat sini. They cook themselves. They have their own machine and everything. Waalaikumsalam. Hari-hari muka kan sih kan? Mandi tutup. Tuesday to Friday 8 a.m. to 6 p.m. 8 pagi sampai pukul 6. Saturday Sunday 8 a.m. sampai pukul 2. Saturday Sunday ya. Monday off. Pesan orang tua anak sekolah apa semua nak uruskan. Tak boleh datang ke Senin. Hello. Kerja dekat. Tak boleh datang ke Senin. Monday cannot come ah, uncle lah. Don't come on Monday. Don't come, the shop not open ah. Telling you, okay. Inilah yang korang tunggu-tunggukan. Akhirnya aku di sini. Alamak, finally I am here. Ini putri salad durian. Dia punya durian is bukan apa ni, durian dia is a pure durian eh. Durian dia adalah pure. Pure orang Melayu cakap apa? Bukan jati tapi inti durian dia adalah original eh. Nampak? Dalam ada 10. Inside got 10. Okay. Ini Saturday Sunday je ada eh. Saturday Sunday awak nak kena pre-order. Letak habis, letak habis. Kat sini hari 6 minggu pun ramai orang datang eh. Tadi pakcik tu pun tiba-tiba datang. Dah nak pukul 2 dah pakcik tu datang. Yang penting yalah, bismillahirrahmanirrahim. Ha, kau nampak ni? Ha, kau nampak tak? Ha, bismillah eh. Sisa, sisa, sisa. Yalah, bintang eh. Ni lagi sedap pada yang you kasi air tu hari tau. Nak. Bau bau durian dia memang power lah. Tak ada essence. Memang tak ada essence, memang ini. The original. Tak ada essence, dia isi eh. Korang nampak? Very creamy. No essence essence lah, this one original lah. Ambil kau eh. Kalau korang ada baca-baca ke, ada invitation ke apa-apa, you have kenduri kendara, kau telefon dia eh, dia boleh hantar pakai lalamu ataupun grab food atau or you can self collect also can eh. Tapi yang ini Saturday Sunday je awak nak kena pre-order unless kan awak ada majlis lah. Tapi tak ada orang buat majlis lah, Monday to Friday kan. Kalau Friday majlis-majlis Jumaat pun kau boleh pre-order lah. Kalau kau nak order berpuluh-puluh kotak, you want to order a lot, of course can lah kan. Tapi this kind of thing is not very easy to make ah. So it takes a bit of time. Look at the texture of the durian. Awak nampak? Saya cakap dengan you, tak bohong kan. Naga sari you mana sayang? Dia ada naga sari dia dah meletup. Naga sari dia jari dah meletup. But I cannot show you everything today. Yang penting that's it. Tak berkata. She's speechless lagi, okay? Sekarang kita ada curry puff ya. Let me remind you all the beautiful curry puff and everything. I'm telling you, dia bukan orang calang-calang ya. Cakap dengan you, bukan kani kaleng eh. Kau tahu eh, dekat mana tu, dekat tu. Dia boleh cakap, boleh cakap? Boleh.
Yang Onan Road tu dah tutup tu ah, dekat sini sekarang. Kalau awak nak tahu Onan Road, the one at the Onan Road Karipap ah. Popular that one close already. That one is a family house eh. Family house, so they close. They are now here. Number 2, Tannery Road. Session Session Building apa tingkat 2. Session Building level Chenchon. Number 2 Tannery Road lah. Penat sangat nak cakap Chenchon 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 ni. Eh? Hmm, tak apa. Ha. Crispy. Crispy. Cik, kali nak order ni lah. Yang dalam dia ada apa? Ada sardin, ada cili padi punya. Ada. Eh, apa? Next week eh, tunjuk dia eh. Eh. Sebelum saya pergi, kat sini ada terjual set eh. For those people who working around here, yang mana kerja-kerja daerah sini, dia pun dah siap pack set eh. Dalam panas-panas, this is ayam masak lemak cili padi. And I will show you dalam dia nak ayam masak lemak cili padi, ada bergedil, ada telur burung, ada sambal goreng eh. Mwah, nasi penuh. Actually ini eh, kalau I tak boleh habis ini banyak. Eh, a lot. Macam kat sini ini dekat Sarat Barat. Sarat Barat penuh dengan pernak-pernik. Ha, serba-serbi ada kat sini eh. Kasihkan. Terima kasih Sazrin, Hazrin, Hazrin eh, bukan Nazrin, bukan apa-apa. Sis Hazrin, okey. Sis Hazrin pun ada jual kuih-kuih kat sini. Tu sertifikat apa sayang? Ni sertifikat. Dia buat demo untuk budak-budak sekolah eh. Awak harus datang sini support dia dengan orang eh. Dia dengan sedia maksud seperti itu. Ada macam-macam. Tuesday to Sunday all open at 8 a.m. except for Saturday and Sunday they close at 2 p.m. Okay, if you want to order for takeaway, awak nak order untuk bungkus kuih-kuih yang penuh sarap-barap itu, macam-macam benda lagi dia ada kat sini eh. Hari ni hari Minggu, I come here on Sunday eh. Kalau hari Selasa dia penuh sekali, okay. Ada naga sari lah, ada tu, ada ni, ada gerbuk-gerbuk. Awak boleh call. Kat situ ada nombor, awak order. Ni boleh hantar rumah tak? Boleh, nanti dia hantarkan eh. Gerbuk-gerbuk. They will arrange for you everything eh. Boleh pakai lalamu, boleh pakai Grab. Awak nak hantar driver pun boleh eh. Kalau awak orang have-have. Okay, haa, nampak Kak Zubi? Yo. Puas hati. Puas hati. You want datang sini. Well ventilated aircon area. Kata tu tentu kalau you nak dating-dating, this is the best place. Celebrate you punya anniversary, this is the best place too. Cakap-cakap banyak bungkus. Banyak bungkus tau. Harga mampu dimiliki. First thing, hospitality nombor satu. You takkan dapat di mana-mana best place. Free parking. Alright, see you then. Bye. Merah hijau. Ah, chicken satay. Ini cili dia, cili. Cili jangan lupa, ya Allah. Bi. Sabarlah, Bi. Nah, itu. Oh, dia buat lubang. Buat lubang kat ketengah, Bi. Dah lebih. Kau ingat kita ni tak pandai lubang? Cepat, Bi. Bismillahirrahmanirrahim. Kita tengok eh, Kak Rupi kau makan eh. Nazrin Karipap Guide. Sedap. Power. Mestilah power B. Dia daripada mana? Daripada Onan Road ni. Dia dah cerita dengan kita kenapa kat Onan tu dah tutup. Cerita dia keluar minggu depan. Eh. Sedap. Sedap power. Habis tu perih. Jadi lagi power double. Tapi memang betul power. Ni bukan cakap main-main. Rasa ni chicken dia. Ini sate punya, chicken sate. Sambal ni macam dulu juga maintain. Yang beli dekat kat Onan Road. Santai. Bawa pokok beringin. Pohon beringin. Hazrin. Siapa? Ada kedai Hazrin, nama dia Hazrin. Tak ada kat Mac Pesat. Mantap. Kau cakap dah mantap. Kalau apa-apa dah mantap. Sentar dulu, bismillah dulu. Pegang je dah mantap. Tak ada. Kau pegang sikit. Pegang je dah mantap. Haa, pegang je dah mantap. Sentarlah dulu, bismillah cepat. Kau pegang sikit. Kau dah banyak berbual lah ni. Aku nak cakap. Kau ambil sikit, betul bawah kau korek banyak eh. Wah, sampai budak. Bismillah. Rezeki. Itu durian. Alhamdulillah. Sedapnya. Sedap. Ha? Dia inti dia durian 100%. Sedap. Duriannya lembut. Kan? Power. Chicken berani yang hitam. Potato merah, yes. Merah ni, merah tepi. Ha, ni dia. Nah, kentang. Aku buat lubang tengah kau, tak buat lubang lah tu. Ya kan lah. Dia sakit daripada tepi. Dia bikin anak pada berlubang. Eh, kau video aku jalan, kau bikin anak berlubang.
Kau menyambung. Tak. Mestilah ada anak tu lubang. Sedap. Sedap. Power. Unannya. Unan note ni. Nasi. Ah, makan sini. Tisha. Eh? Makan sama-sama. Makan berdamai. Dia buat ini ada mi. Tak ada kuih lain. Baru aku cakap tadi. Naga sari semua ada. Okay. Macam-macam itu aku cakap dengan kau hari minggu. Sedap. Sedap. Terasa. Bukan masak. Bukan masak. Dua-dua cakap sedap. Okey. Nak cakap macam mana lagi? Power. Betul. InsyaAllah kalau pergi nanti bagi satu. Sardin dia. Power. Ini bukan buat cerita, memang sedap. Semua rasa dia punya kuah. Lama goreng dia. Sedap kan? Semua terasa. Okey, confirm minggu depan kita pergi. Nak. Makan tak ni? Cepat pergi. Aku tak telefon. Dah beri ni. Jangan tunggu nenek. Berebol kali pak mi. Mak dia cakap, aku nampak dia naik tangga. Kalau aku mampu, normal kalau aku dia berlari tangga. Udah makan.